saya punya eksperimen. Oleh kerana bila warm up dekat tepi padang ni, saya tak nak rosakkan padang, tak nak rosakkan the original grass untuk orang warm up and everything. So saya letak artificial grass mixed with real grass. So macam hybrid lah. So tengok, jap. See, this artificial grass, lubang ni, jadi bawah ni adalah rumput betul. So rumput ni akan naik and then cover all this with the artificial grass. Jadi taklah rosak kalau untuk warm up. Tengok rumput ni. Huh. Take care of you.